بسم الله توكلنا على الله. Maiz, kam. Tak apa, abang adik tengok dulu. It's okay. Maiz, come here. Maiz, come here. Maiz, come here. Sini dulu. Muiz, nanti Muiz, abang tu ajar Muiz nanti pakai dengan tank sekali. Sini Muiz. Muiz pergi ke mama dulu. Jalan. Okey, lepas ni Muiz, lepas ni Muiz. Sekarang dia ajar abang dulu. Apa yang putus? Ayo. Macam mana boleh putus? Macam mana boleh putus? Tali. Dia biasalah. Lama tak pakai macam ni. Oh ya. Ataupun dia punya tali terlampau ketat tadi. Muiz, ni lah. Halim, how do you feel? Okay.